muslimin muslimat para pengundi parlimen Kemaman yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah kita panjatkan rasa syukur kerana pada malam ini kita dapat bersama-sama di daerah mengundi ibu Don Kijal untuk meneruskan usaha dan ikhtiar kita mudah-mudahan dengan sedikit sumbangan ini pada 2 Disember kita akan mencatat satu lagi sejarah di Kemaman iaitu dengan mengekalkan kemenangan yang lebih besar bagi calon PAS Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar insya-Allah. Pada malam ini pada minggu ini 22 ahli dewan negeri Perikatan Nasional dari Negeri Selangor kami akan berkampung di Kemaman. Minggu lepas kami tidak dapat bersama-sama kerana ada sidang dewan Negeri Selangor. Yang mungkin sebahagian kita telah menyaksikan kita menggunakan sidang dewan untuk menyerang kerajaan Pakatan Harapan di negeri Selangor yang terbentuk dengan didominasi oleh DAP yang secara terang-terangan boleh memberikan arahan-arahan secara terbuka kepada Menteri Besar daripada PKR yang akhirnya kita lihat Menteri Besar pun terpaksa tunduk dengan DAP. Dr. Zamri dari Sungai Burung. Saya daripada Ulu Kelang. Dan ramai lagi yang sedang berada di Kemaman kerana kami bertekad dan berikrar. Kami ingin mendukung Dr. Sam atas prinsip yang jelas. Beliau seorang tokoh yang berintegriti, yang berwibawa yang telah berjaya membangunkan negeri Terengganu dalam keadaan yang amat sukar. Kerana negeri Terengganu ini telah dianak tirikan oleh seorang pemimpin dari Putrajaya yang mendapat mandat sebagai Perdana Menteri, kata Ustaz K, mau tak mau, suka tak suka, kita kena terima dia sebagai Perdana Menteri Berat hati saya Ustaz Aku nak lempar je Sebab pembohongannya luar biasa Kezaliman dan kemunafikannya luar biasa Sepatutnya apabila sudah diangkat Menjadi Perdana Menteri sebab dia tunggu 24 tahun Kononnya nak bawa perubahan, reformasi. Tetapi bila diangkat dendam kesumatnya luar biasa. Yang menjadi mangsa rakyat negeri Terengganu. Sudah hampir setahun dinafikan hak rakyat Terengganu. Dinafikan hak kerajaan negeri Terengganu di dalam perlembagaan negara untuk mendapat royalty minyak. Sedangkan di zaman Datuk Seri Ismail Sabri, zaman Tun Dr. Mahathir Mohamad, saya menjadi Menteri Hal Ehwal Ekonomi. Tun Dr. Mahathir memberikan arahan kepada saya, teliti dan semak semula, supaya hak rakyat Terengganu diberikan. Dan setiap tahun, tanpa kecuali, kita menyerahkan ratusan juta ringgit kepada negeri Terengganu. Tetapi hari ini di mana hak itu? Apakah ini Madani namanya? Ini namanya Madanun. Malaun. Tetapi Alhamdulillah. Walaupun tidak mendapat royalty, tidak mendapat hak. Dalam pilihan raya umum yang lepas. Negeri Terengganu sapu bersih 8 parlimen 8 kosong. Dalam pilihan raya negeri Terengganu walaupun ada andaian daripada Rafizi dan kumpulannya bahawa mereka akan merampas negeri Terengganu tetapi saya tabik rakyat Terengganu termasuk di Kemaman sapu bersih 32 kosong. Alhamdulillah. Jadi ingatan kepada Perdana Menteri PMX ini. Ini pun ramai polis rakam, serah pada dia besok. Jangan ingat dengan ugut rakyat kemaman. Jangan tekan rakyat kemaman dengan harapan rakyat akan melutut kepada kamu. Jangan. Kita bukan pengemis. Jangan ingat orang Terengganu ini peminta sedekah. Jangan tunggu sehingga kita mengemis Kita tidak perlu mengemis Ini hak kita sebagai rakyat Terengganu Ayuh kita lawan habis-habisan Pada hari Sabtu ini Kita humban UMNO dan Barisan Nasional Dan Pakatan Harapan Daripada bumi negeri Terengganu Yang kita cintai ini Boleh atau tidak? Bukan 27 ribu Bukan 37 ribu Kalau boleh Saya merayu bersungguh-sungguh Walaupun saya dengar ada juga Bisikkan di luar sana tak payah balik lah Dah menang dah Menang insya Allah. Ustaz K tadi ulang kali kata insya Allah dengan izin Allah tapi kita berharap menang yang besar Kerana kemenangan yang besar itu adalah isyarat kepada PMX Yang saya dengar malam besok nak turun ke Kemaman Nak tabur lagi janji kepada rakyat Kemaman Jangan percaya tuan-tuan Aku kena dah banyak kali dah uh, Ustaz K gelaklah yang kena saya Ustaz Cikgu Azman dah kena berpuluh tahun. Jangan percaya. Tetapi yang saya rayu penduduk pengundi Kemaman termasuk di perantauan. Jangan ambil mudah, saya mohon sungguh-sungguh. Satu undi itu amat penting. Kerana kita mahu memberikan message yang jelas. Kita mahu Dr. Sam menang bukan kerana dirinya. Tetapi ia akan memperkukuhkan suara rakyat Terengganu bergema di dalam parlimen insya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, soal royalty ini sudah dijadikan bahan sogokan oleh kerajaan di Putrajaya. Peruntukkan ahli parlimen juga dijadi bahan sogokan. Ini kerajaan apa? Kami di negeri Selangor 22 ahli dewan negeri. 10 daripada PAS, 12 daripada Bersatu. Kami dengan satu tekad jangan melutut kepada menteri besar. Kami tidak minta dalam hampir dua minggu, ini sidang yang paling panjang dalam sejarah negeri Selangor. Amiruddin cuba nak sekat, nak pendekkan. Kalau boleh hanya 4-5 hari. Tapi kami 22 orang, setiap ahli Dewan Negeri daripada Perikatan Nasional, PAS dan Bersatu, mengambil bahagian secara aktif supaya kita dapat panjangkan tempoh dan Alhamdulillah kita berjaya lanjutkan sidang Dewan Selangor selama 10 hari hampir 2 minggu dan baru berakhir hari Jumaat yang lepas hari terakhir kami terpaksa koyak dokumen tertentu dan humban kepada muka speaker kerana kesombongan dan keangkuhan yang luar biasa yang tidak menghormati kewujudan perikatan nasional yang begitu besar tuan-tuan ini Selangor kami hanya kurang tujuh kerusi untuk bentuk kerajaan. Maknanya gelombang daripada Terengganu, Kelantan, Pahang, Kedah, sudah sampai ke negeri Selangor. Dan tujuh kerusi yang kami kurang ini pun majoritinya hanya 15,000 sahaja. Terlalu sedikit. Dan alhamdulillah 22 ahli dewan negeri daripada PAS dan bersatu telah membawa suara rakyat yang begitu lantang. Sebab itu saya mahu Dr Sam berada di dalam parlimen. Kalau dia telah berjaya membangunkan negeri Terengganu, saya percaya dia juga ada pengalaman untuk membangunkan di peringkat persekutuan. Jangan ingat di sebelah sana boleh bertahan selama sepenggal. Boleh atau tidak? Tak boleh. Jangan salahkan kita. Kita dah bagi peluang dia selama setahun. Walaupun dari segi angka kita sepatutnya berada di sana. Tetapi tak mau kita tidak bincang perkara itu di sini. Kita terima dia sudah berada di atas. Tetapi setahun politik semakin gawat siapa kata politik stabil Di mana kestabilan politik hari ini kalau guna ugutan kalau guna paksaan kalau guna sogokan apakah itu kestabilan politik Kalau boleh bergabung dengan perompak dan pencuri dan penyamun apakah itu kestabilan dalam politik Lihat saja ekonomi. Ustaz K sebut, orang Arab pun tak pandang kita. Jangan kata orang Arab. Orang putih, orang Singapura. Pergi Singapura sekarang, 3.85%. Orang Singapura kalau datang ke Kemaman, datang ke Johor, datang ke Kuala Lumpur, hari ini menjadi raja kerana nilai dolar singapura jauh lebih kuat daripada ringgit bandingkan dengan dolar amerika sudah 3.7 4.7 di mana penyelesaian harga barang semakin mahal beras tidak ada mencukupi beras putih tempatan BPT telur pun tak ada Mat sabu pun tak ada telur Semua pun tak dapat beri bekalan telur Ayam pun tidak dapat Ini negara apa? Rakyat semakin susah Ekonomi semakin parah Kita bincang dalam sidang dewan Tuan-tuan Kalau mungkin orang kemaman sedia maklum Hari ini jumlah pelabur-pelabur yang sedang melabur di Malaysia Meruduk ini kenyataan daripada Menteri Perdagangan Antarabangsa yang menyatakan jumlah pelaburan yang dijangka pada tahun ini hanya 220 bilion. Sedangkan ketika perikatan nasional mentakbir Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, ketika itu seluruh dunia sempadan ditutup oleh kerana pandemik tahun 2021, jumlah pelaburan di dalam negara Malaysia mencatatkan 309 bilion ringgit yang tertinggi pernah kita catatkan. Kerana apa? Pelabur yakin. Kerana apa? Pelabur tahu Tan Sri Muhyiddin Perikatan Nasional yang berhormat Tuan Guru Tan Sri Presiden PAS mempunyai dasar yang jelas. Integrity tidak melakukan rasuah tidak berbohong akhirnya mereka meletakkan pelaburan 309 bilion ringgit pada tahun lepas 270 bilion ringgit di bawah madani 220 bilion ringgit ini keadaan semasa ekonomi parah politik tidak stabil dan sudah tentulah masa depan rakyat juga semakin gawat. Saya mahu kemaman ini menjadi satu model bukan saja di kalangan orang Melayu tetapi orang Cina. Saya terserempak dengan beberapa masyarakat Cina petang tadi. Di pekan cukai dan malam ini ada satu keluarga Cina datang daripada Kuala Lumpur. Duduk makan di tempat penginapan saya dan bila dia nampak saya dia sebut Azmin. Saya tanya dia datang daripada mana? Kuala Lumpur. Dia sebut Azmin lawan tetap lawan. Mana pernah saya dengar orang Cina menyatakan begitu kepada perikatan nasional. Walaupun kita menang dengan dukungan umat Melayu Islam Yang cukup luar biasa Kerana apa? Kerana defisit, trust defisit Kepercayaan terhadap AMNO dan Barisan Nasional Semakin hari semakin terhakis AMNO bukan lagi payung kepada masa depan orang Melayu dan umat Islam Sebab itu saya tak faham calon barisan ni nak ke mana sebenarnya nak ke mana? Apakah seorang panglima tentera Saya nak tanya dengan dia Apakah dia tidak tahu UMNO sekarang sedang bersekongkol dengan Lim Guan Eng? Apakah dia tidak tahu UMNO sekarang sedang bersama dengan DAP? Bagaimana seorang panglima tentera Boleh menerima situasi seperti ini? Sebab itu orang Melayu sudah muak dengan UMNO dan Barisan Nasional. Dan mereka yakin masa depan Islam, masa depan umat Melayu adalah di tangan Perikatan Nasional. Kita menang besar di Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis, malahan Pulau Pinang tuan-tuan. Di luar jangkaan kita, di Selangor, di Pahang. Sekarang ini gelombang kebangkitan rakyat sudah sampai ke selatan. Dan sekarang sedang menyaksikan gelombang yang kedua di kalangan orang bukan Melayu. Kerana setelah setahun mereka melihat kepimpinan di Putrajaya, ini adalah kerajaan yang gagal. Gagal. Janji kita tak payah teliti satu persatu. Sudah setahun tidak ditunaikan. Tidak ada apa pembaharuan. Tidak ada reformasi yang dijanjikan yang telah dilaksanakan. Malahan semakin rakus. Tak boleh tegur sedikit. Tegur sedikit. Petroka ada depan rumah. Ini kerajaan apa? Ini kerajaan yang demokratik atau kerajaan diktator. Yang takut dengan bayang-bayang sendiri. Sebab itu saya beritahu, 2 Disember ini, satu tarikh yang amat penting. Mereka sudah mengatakan bahawa Terengganu kalah dalam PRN yang lalu. Dan orang Terengganu telah membuktikan sebaliknya. Kali ini mereka mencuba nasib sekali lagi. Nak letak calon UMNO tak berani. Nak letak pemimpin UMNO tak berani. Dapatlah kutip seorang jeneral kat mana pun saya tak tahulah. Datang tu yang Cikgu Azman sebut. Ialah kutip begitu saja. Dia tak tahu ini parlimen ke don. Kalau don pun bukan kau jadi menteri besar. Ha? Kalau don pun kalau dia menang pun naudzubillah lah. Satu lawan 31 lunyai jeneral ni. Ini bukan angkatan tentera Ini rakyat. Suara rakyat itu suara keramat. Jangan perlekehkan orang Terengganu. Jangan bodohkan orang Terengganu. Orang Terengganu ni saya sebut tadi wartawan tanya dengan saya, satu keunikan orang Terengganu ini. Ketahanan mental. Ketahanan jiwanya luar biasa. Ya dia mahu pembangunan, dia mahu infrastruktur. Tetapi pada masa yang sama orang Terengganu pegang kepada prinsip nilai yang cukup kuat. Dia tak peduli, engkau asak aku, engkau pijak aku, engkau injak aku. Lagi dipijak, lagi dia bangkit. Lagi dipijak, lagi dia bangkit. Lagi dihina, lagi dia berani lawan. Akhirnya 32-0 dan 8-0 Bila berlaku tu marah pula Oh dah tak ada pembangkang Nak pembangkang buat apa? Itu pilihan orang Tengganu Orang Tengganu memilih dalam sistem demokrasi Dia tahu tak perlu pembangkang Dia mahu pemimpin yang berintegriti Dia mahu kerajaan yang bersih sebab itu mereka memilih pas dalam pilihan raya yang lalu. Jadi kita harus ingatkan pengundi-pengundi jangan terlalu complacent ataupun jangan terlalu selesa. Kita telah menang alhamdulillah. Kita telah berjaya alhamdulillah. Tetapi parlimen kemaman ini walaupun ini pilihan raya kecil tetapi kesannya amat besar. Ianya sedang diteropong oleh seluruh dunia. Bagaimana orang Kemaman dapat mengulangi kemenangan dengan lebih bergaya insyaallah. Jadi saya merayu sekali lagi tuan-tuan. Kalau ada anak kenalan keluarga di luar Kemaman pujuklah mereka untuk kembali. Hanya dalam beberapa jam kita mahu mereka juga menjadi sebahagian daripada kejayaan ini. Biarlah kita mencatatkan sekali lagi sejarah Kerana kemenangan Dr. Sam Pastinya akan memperkukuhkan kedudukan kita di parlimen Kita banyak perkara yang sedang dibahaskan Tadi antara perkaranya persempadanan semula Yang sedang dirancang dengan cukup licik Oleh pihak-pihak tertentu untuk kepentingan mereka yang akhirnya memberi keuntungan kepada puak-puak yang berada di bandar Perancangan puak-puak ini adalah supaya kawasan mereka Daripada satu menjadi tiga Kawasan kita daripada tiga menjadi satu Kalau ini berlaku representasi kita Perwakilan kita di dalam parlimen semakin mengecil Malahan perwakilan mereka semakin membesar kalau hari ini kuasa ekonomi sudah hilang Hanya dalam beberapa tahun yang akan datang Kuasa politik orang Melayu Dan umat Islam juga akan terkubur Maka penyelesaiannya ada di tangan kita tuan-tuan Penyelesaiannya bukan di tangan mereka Di tangan kita Umat Melayu dan Islam di Kemaman Ayuh! Dua Disember Allah memberi peluang sekali lagi Allah memberi peluang kepada orang kemaman Gunakan peluang ini dengan sebaik Jadi saya mendoakan Supaya pada 2 Disember ini insya Allah Dengan dukungan rakyat kemaman Pengundi di luar kawasan Pulang ke kemaman Pada malam 2 Disember insya Allah dengan bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, Dr Sam akan mencatatkan kemenangan yang luar biasa di Parlimen Kemaman, insya Allah. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua jentera-jentera PAS khususnya di Kemaman, di negeri Terengganu dan bantuan jentera daripada seluruh negara termasuk daripada bersatu dan perikatan nasional kerana tekad kami hanya satu madani kerajaan yang dipimpin oleh Anwar ini mestilah ditamatkan riwayat mereka kerana kezaliman dan kemunafikan yang luar biasa dan kita angkat kerajaan perikatan nasional yang prihatin rakyat insya-Allah Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.